Saya dah mengikuti kelas Istana Azani selama 2 tahun bermula daripada tahun lepas. Pertama sebab penyampaian ustaz yang menarik, jelas dan padat. Yang kedua, ustaz akan sediakan video rakaman dan nota kepada para peserta. Yang ketiga, yuran juga yang sangat berpatutan. Surah yang memberi kesan kepada saya ialah Surah Al-Isra, Surah Al-Kahfi dan Surah Al-Jasiyah. Semoga ustaz sentiasa diberi kekuatan untuk berkongsi ilmu kepada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Haslali binti Abdul Ghani. Saya berumur 30 tahun. Saya berasal daripada Sungai Buloh, Selangor. Assalamualaikum. Saya Ustaz Nazar. Untuk ikuti kursus pengajian tadabbur Al-Quran seperti sahabat kita tadi, anda boleh ikuti pada setiap hari Rabu atau hari Jumaat jam 9 malam. Untuk mendaftar, WhatsApp TAQ dan hantarkan ke nombor yang tertera.